Di Pahang, jumlah penduduk terjejas di daerah Temerloh terus meningkat kepada 959 orang. Mereka terdiri daripada 292 buah keluarga yang dipindahkan di 3 buah pusat pemindahan sementara. Bagaimanapun, sebuah pusat pemindahan telah pun ditutup pukul 10.30 pagi tadi, iaitu di Surau Kampung Bongsu yang menempatkan 6 penduduk daripada 2 buah keluarga. Sekolah Kebangsaan Desa Bakti menempatkan jumlah penduduk terjejas paling ramai iaitu 573 orang terdiri daripada 169 buah keluarga. Diikuti Sekolah Kebangsaan Batu Kapur 369 orang daripada 117 buah keluarga. Manakala 11 orang penduduk daripada 4 buah keluarga ditempatkan di Dewan Serbaguna Sungai Buloh. Menurut Pegawai Angkatan Pertahanan Awam Malaysia APM Kapten Muzaidi Musa, banjir berpunca daripada limpahan air sungai Semantan bagaimanapun beransur surut. Ekoran cuaca baik dan tiada taburan hujan yang lebat direkodkan sejak malam tadi. Keadaan terkini di Temerloh hanya 3 pusat pemindahan yang masih dibuka, iaitu di SK Batu Kapur melibatkan 369 mangsa dan 117 keluarga. Yang kedua di Desa Bakti melibatkan 169 keluarga dan 573 mangsa. Dan yang ketiga di SK di Dewan Sungai Buloh yang melibatkan 4 keluarga dan mangsa 11 mangsa. Keadaan sekarang di Takak ni alhamdulillah menunjukkan temurun dan sekiranya keadaan kekal seperti ini, kemungkinan besar keadaan akan pulih dalam masa dekat. Ketika ini, APM bersama beberapa agensi berkaitan sedang giat mengusahakan proses memindahkan penduduk. Salah seorang penduduk Kampung Batu Kapur, Huzairi Syaib yang ditemui memberitahu hujan lebat secara tiba-tiba pada petang Rabu lalu menyebabkan air sungai Semantan berdekatan melimpah dan membanjiri kampung berkenaan. Rabu petang dan mangsa start pindah sedang jam 10 malam hari Rabu tu, 10 hari bulan. Pindah ke mana? Pindah ke Sekolah Kebangsaan Batu Kapur. Ya, sehingga yang tertinggi berapa ramai dah yang pindah ke? Okay, last update pagi tadi sedang 118 keluarga. Mangsa sedang 338. Saya kini berada di Kampung Batu Kapur Mutakap di mana setakat jam 12:30 hari, sebuah pusat pindahan banjir telah ditutup manakala 3 buah lagi pusat pindahan banjir masih dibuka membabitkan 959 orang penduduk. Dan ketika ini difahamkan air mulai surut dan keadaan cuaca adalah baik manakala penduduk dijangka akan mula dibenarkan untuk pulang ke rumah masing-masing pada petang nanti. Laporan Hazwan Azman bersama juru kamera Kiruniwan, Temerloh Pahang untuk Berita TV1.